好，等等，等等，等等，好，等等，这个不能，等等，这个不能，听到不能，这不能再搞了，好，钱搞什么？这不能再搞了，等等，这个搞了，这个这不能搞了，弄弄不能搞了，这不能了，刚才的，没有过来的，把不刚那妈的，你干嘛？谁打你妈？妈，啊，狗不打，看了个，看了个。干没来哟？哎呀！你瞧，你瞧，你瞧，你瞧，来这边，爸爸坐这儿，坐这儿，快点。No no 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 no. Aku ini, aku, mana? He, lu jadi apa kabar? Nong lu jadi. Jal, ni aja cama, cama. He, lu, lu ni punya kah? Lu mana makah? Ibu, ibu, ibu jadi apa? Ibu jadi. Aja, naik dulu aja. Aja pinde bi putih, mana pinde bi? Aja pinde bi putih, dek. No, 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 no. Apa itu kau lihat kau? Eh, baik buat itu doai. Hai doai. Eh, baik buat itu. Ah. Okey, okey, okey. Ada, ada. Yuk, ada, ada. Baik, lagi ada. Yuk, ada. Yuk. Eh, baik. Sedih kau, yuk. Rendi, mai ke, mai ke dia, mai ke dia. Rendi, mai, mai ke dia, mai ke dia. Hebi dia ka? Kal, ingat jauh, ingat. Oh ingat. Ingat jauh, ingat. Ia siapa ke ka? Tu kah kerja bayi? Asal di, kah kerja woh? Muli, muli ni ya. Kau yang muli. Muli kau? Muli kau? Kau ni. Eh? Tu kekak dah. Ya, mubalik lagi tendi ya, mubalik lagi cakap. No, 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 no. Cakap ni. Ada kat tempat mana? Oh, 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 gajah, gajah. Ada apa? Ada apa? Cal. Cal ini. Cal ini cal ini. Ya, baik cal. Eh, baik udah, baik udah. Eh, baik udah deh. Bawa bagi dia, bawa bagi dia, bawa bagi dia, bawa bagi dia. Nai, tengok ni, bayi mana bayi ya? Chota bayi ya, oh. Chota bayi ya, bapu. Cepat lepas ini jauh. Anak pelajar dia. Cepat lepas. Wah, cepat dia, bayi udah deh. Eh, bayi udah. Eh? Cepat lah. Mian beli aja. Mian tu kau jemput ni, bakal betul amek. Gaya ni, ah. यहाँ कहीं खेलने आई भाई? हाँ झूठी बकायदा में। हेलो। आ चल। एक एक भाई को दे दे, एक भाई को दे दे। ना खींच का। कंडी लाओ जाओ, नहीं मारेगा। आ जा मार ले, आ ले, आ ले।